Okay, aku ketatkan dulu sekejap. 1, 2, 3. Cheng. Warna orange, impact range. Kita open box sama-sama hari ni. Yang ini istimewa kalau korang tengok package dia. Tapi hari ni aku akan test Cheng dengan cara yang betul. So ini package dia. Bila sampai, ini yang korang akan dapat. Mesin dia, of course ada mesin dia. Shell battery dia. Ada power indicator. Soket pun dia bagi sekali. Yang ini untuk kamu masuk, and then kamu boleh tukar pakai skru. Kalau ada yang nak tengok impact range Cheng, komen 5. Untuk kali pertama, aku pendengarkan bunyi dia buat kamu. Brushless, cordless, impact range. Daripada Cheng, sedap bunyi dia. Sekali lagi. Hidup kita ni kadang-kadang kena select sikit. Select dalam arti kata cari barang branded sikit lah. So kebetulan harga tengah murah. Bateri dia bagi 4.0 20 volt. So basically cukup kuat, cukup power. So kita nak test, ketatkan, kita akan set dia kepada 120 Newton meter. Ya. 120 Newton meter. Now kenapa aku set dekat 120 Newton meter? Sebab dekat 120 Nm is standard kekuatan tayar kereta. Tayar kereta 4-wheel pun, kekuatan dia is 120 Nm. So kita akan ketatkan dulu. Kekuatan dia tu yang memastikan kita test Cheng punya impact range betul-betul pada top yang tepat untuk kita buka tayar kereta. Now, aku ketatkan dulu sekejap. Kita buat 3 cukup lah. Ya, push. Dah ketat. Okey. So kita nak buka pada kekuatan 120 Newton meter. Untuk buka, guna Cheng brushless impact range. Harga hari ini, kalau kamu nak cari yang branded, harga bawah 500 siap bateri, Cheng ada. So yang ini brushless, kita test sekarang sama-sama. 1, 2, 3. So basically tak ada masalah untuk tayar kereta. Sedap. Kalau kamu pakai sangkut tepi jalan, orang tak tanya boleh tolong ke? Orang akan tanya impact range apa tu? Cheng. Now selain daripada tu impact range, kamu juga boleh buat untuk buat kerja-kerja machinery. Kalau ada bolt yang besar-besar, sesuai juga pakai impact range. Tapi kalau yang kecil, tak sesuai lah.